Hai semua, nama aku MVPI dan selamat kembali kepada untuk part 3 Resident Evil. Apparently, waktu aku load game ni, dia save gameplay before untuk boss. So aku terpaksa lawan balik semula dan sepatutnya kita akan terus naik tangga tu dan tanpa buang masa kita sambung terus. Tapi sebelum tu aku nak ambil ada certain barang yang tak terambil lagi, so nak ambil dulu. Terkejut kan, tahu-tahu mamat ni, pakcik ni susah gila nak bunuh. Dah, kita teruskan perjalanan kita untuk cari Mia. Macam nak naik? E, F. Eh, oh ok. Serius lah. You're about to see some more. Apa benda pakcik ni tak mati-mati? Kecai dah. Kecai ke pecai kepala. Aduh, hai. Jangan dia ikut kita lagi, sudahlah. Apa banyak kali nak lawan dia ni. Sama macam Mia. Mia pun sama juga. Apa ni? Kembang kerbau. Oh, ni bukan ada satu pintu tu ke yang kita kena buka? Ambil. Ox. Statue A. Ox Statue A. Ox apa? Seladang. Tarik. Tengok tangan tu, stapler kot. Tangan kena stapler. Oh, okey. Biar pakcik tu. Tak biar habis mengacau kita. Hei, stres aku. Eh, serius lah? Aku dengar punya pintu tadi. Tak ada apa-apa kot. Jalan je lah. Just in case, kita sekali lalu lah. Tengok apa yang tertinggal. Apa ni? Oh, memang cult habis. Tengkorak. Apa ni? Kasut. Tak ada function. Dah reload kan? Tak, kita. Aku macam dengar something. Tengok kepala wiggle ni. Alah, tolonglah aku lah. Dapat achievement. Teruskan je lah. Penuh lah barang. Kena simpan. Mana? Oh ni. Oh, tolak. Besar gila rumah. Asal kepala wigger ni lagi? Shoot me, shoot me. Apa nak aku? Ui. Terkejut. Gunpowder. Eh, jangan nah, tutup. Aku nak tengok apa yang ada. Nah, tak ada apalah. Kalau tak tahu lah, kalau korang perasan patung ni, kalau siapa yang pernah main The Evil Within, dia lebih kurang sama je design dia. Antique. Aku sampai sekarang tak tahu antique ni apa fungsi dia. Aduh, woi. Si Zoe. Hello, 1999. That's your father? He used to be. I'm sorry, but he's dead now. Tak, dia takkan mati. Confirm hidup balik. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now.
You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. So like, Zoe nak cakap yang Encik Baker tu bapak dia. Ay, gambar. Merata-rata rumah ni. Jangan cakap tu gambar nenek kan. Tak ada apa lah. You have not enough space. 20 tahun hilang dalam masa 2 tahun. Captain Howen, State Police told reporters they have started a search for Helen Metcalf, a college student from North Carolina who was travelling in Louisiana. Mr. Metcalf has been heard of since the night of the 21st. Reports of missing persons in South Louisiana have increased dramatically in the past 2 years. The majority of the missing are tourists and vagrants. At least 20 people are thought to have gone missing so far. Police suspect foul play and believe there may be a connection between the incidents. Plans are in place to step up local integration and increase personnel to further investigation. Masa Ashcroft, Jan 19, 2016. Baru lagi. More on the way. Chips. Makanan macam ni lah aku nak makan. Bagi aku makan usus buat apa? Aduh, penuh lah. Eh, senapang. Sekejap, sebelum tu tengok. Ada apa-apa boleh combine tak? Tak silap aku, herbs dengan air boleh combine kan? Alright. Oh, apa ni? Standard ammo handgun. Shotgun shell. Gunpowder. Oh. Tapi aku tak ada gunpowder. Okay, kita dah tahu dah. Tapi dia senapang. Oh. Alah, kena cari box ah. Okay, oh. Ni atas. Harap-harap ada lah box semua terata. Kucing. Sebiji macam kucing aku. Nanti aku tunjuk kucing aku. Nenek. Hai nenek. Oh, nenek. Nenek buat apa ni? Eh nenek ni menakutkan saya ni. Tak apa nenek, saya masuk bilik tu. Bye nenek. Cakap nenek tu dah belah. Wah, Nek tunggu, Nek. Buat apa jalan kat luar ke sejuk? Gagak nampak kita tak? Mengawut. Yalah, yalah je. Sekejap. Boleh naik? Oh, tak boleh. Pergi mana lah? Mana ada yang kat luar? Oh! Luruk sapang. Masalahnya sekarang tu lah, kita tak ada. Tak ada ni. Tak ada. Eh, macam mana? Gimana? Apa kita explore dulu. Sekejap aku dapat rasakan sesuatu yang tak sedap hati. Sebab apa kita jalan dulu kat sekitar sini. Sorry eh. Mia.
Gunpowder. Okay. Blue dot. Okay. Oh, ni pintu kat luar eh. Tak. Report said a storm's coming. October 2. I had a lot of trouble cleaning after the last a few years back. I guess it's time to reinforce the windows and shut up the roof. Maybe I'll get the Lucas help. Lucas. Annoying Lucas. Kita panggil dia Annoying Lucas lepas ni. The water has been recede. The house is alright, but the whole house was badly damaged. Lucas is making a fuss about a huge ship that washed up in the bayau. Bayau? Bayau tak isah lah. If that's true, I better report it to the parish. I'll go check out tomorrow. Tak ada. Nak? Aduh. Tak ada ni apa? Move the piece of shit off. Eh, ada serampang. Ui, banyak gila senjata. Waduh. Eh? Oh. Alah, tak ada. Sekejap. Kita try. Alright. Tadi ada satu kan. Get to the door. Oh. Get to the door. Get the shotgun. Hmm, tu lah kena dapat duit. Nenek! Hmm, nenek lagi. Alright, kita biar nenek tu. Sebab tadi kita nampak helmet lah. Tak apa, kita cari jalan keluar. Alright, oh aku baru tinggal ada satu box kat situ lagi. So buat masa ni aku pergi sana dulu. Dan nanti kita jumpa kat masa depan. Aku akan cut ni sekejap. Okay, apa yang korang nampak sekarang ni aku dah ambil senapang dah. Oh, susunan dia macam tu. Alright. Oh, okay ni. Tak boleh hantar susu. Alright, sekarang kita dah ambil senapang. Eh, lock. Lah. Tapi aku dah reload. Aduh, bazinya. So... Oh, dia mesti ada something yang pegang benda tu. Aku rasa sebab tadi clock ni boleh ambil kan? Alright, kita dah ambil pendulum. Tak tahu lah kalau dia boleh pegang pendulum ni. Kita baca description ni dulu. Living room. So it doesn't fit. Ruginya. So apa yang patut kita buat? Mesti ada kaitan dekat bilik lagi satu. Kuti ikan. Sini sebesar sebesar ni ke? Ni kat mana? Oh, rumah tadi. Okay, takpelah. So kita teruskan pergi dekat rumah, dekat tape tadi, ada tape Mia. Kita tengok VHS punya recording. Tengok apa yang berlaku kat situ. Memang memeningkan lah puzzle dia.
near Winter's old house. Ethan, please watch this. Dia suruh kita tengok. Isteri dia suruh kita tengok. Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. Memang, kau nak try bunuh aku. I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need. Ini yang baru berlaku ke sebelum berlaku ni? Oh, kita yang kawal ke? Oh, okey, lari pada makcik gila ni. Makcik ni habis-habis. Nak mengacau rumah tangga kita orang. Tengok apa yang dah berlaku. Lepas tu. Over here, mommy. Eh, siapa tu? Tanah. I need to hide. Why putting me through this? What have I done to deserve this except open my home and feed you? Pergi. Ya Allah. Jangan cakap kena pergi bilik tadi. Aku nampak ada budak kecil tadi. Aku tak nak pergi. This house has seen more than you. Dia patah balik. Macam nak suruh? Aku nak suruh ke mana ni? Tak makcik, saya tak kenal Zoe siapa makcik. Wait, dia datang sini ke? Jangan. Makcik, belah makcik. Makcik, saya berterima kasih untuk layanan makcik selama ni. Tapi apa yang saya nak sekarang adalah untuk keluar daripada kawasan rumah makcik. Dan saya janji saya takkan ganggu lagi. Weh, dia patah balik ke? Shhh, diam. Dia datang balik lah. Oh shit. You've been a bad girl. Aduh, nak dari mana? Fine. Alamak. This house has seen more than you can imagine. Oh, sorok sini. Okay. Sini rupanya. Aduh. I know you and Zoe are locked. I know you were sleeping. Think I don't know what you want to do with that boy, Ethan? Biarlah, dia suami saya. Sibuk je makcik. Dulu waktu kita orang nak kahwin, banyak songil. Kenapa dia lah patah balik jalan je lah makcik. Oh, patutlah dia datang situ saja ada sistem apa tu? Sound effects. No, don't come over here. Hmm.
Dah pusing lah. Dia tak datang sini lah. Okay. Adakah kita perlu lari? Tak perlu kot, aku rasa. Tak, dia akan datang. Aku rasa dia akan ni balik. Aku tak rasa dia datang sini. Aku tak rasa dia datang sini. I'll feed you to my babies and fertilize the garden with what was left. Ooh, scary. Takutnya. Dia buat apa tu? Alah, makcik ni. Pergi je lah. We open our home. We open our hearts. Menipu bagi aku makan usus. And what do you do? Okay. Dah, aku rasa dia dah belah kot. Apa ni? Apa ke cadang mula ni? Okay. Boleh tukar pintu tak? Okay. Just in case kalau dia datang balik. Aku rasa benda ni fix. Macam mana dia nak? Kaki? Bukan. Badan? Dia nak urus dia ke apa? Tak faham aku. Bukan tak. What shadow ni macam labah-labah. Ada cara tak kita nak tukar ke apa? Ada what shadow. Ada apa-apa clue tak? Tak kita try sekali eh. So tak macam rupa laba-laba pun. Okey ada. Aku ingat tak jumpa tadi. Okey dah, aku tak rasa kita kena pergi kawasan sana. Tak, kita jalan dulu ke sini. Jauhnya. Kalau aku perform tak lepas aku ke. Oh, ni tempat yang kita nampak budak kecil tadi. Yes. Yes, she loves you. She wants us to be a family, goddammit. You. All you have to do is accept her fucking gift. Dia kat belah sana ni, macam mana? Boleh tak kalau aku nak pentas sana balik? We love you! Why can't you see that? Dah, dia tak nampak pun. Dengan apa yang makcik dah buat kat saya. Tak nak. There are unknowns here! And you are not paying fucking attention! You
baby's gonna put up with your shit. Obviously, son of a bitch. Well, I am through playing games with you. You hear me? You hear me? You hear me? Maci, saya tu satu hari nanti saya akan mantap maci ya. Jangan cakap dia patah balik. Dia patah balik ke? Oh, seriously ya. Manalah dia datang daripada sini. Right, nice. No, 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 no! You don't fucking try to escape your damn place! There's no way out of there, Missy! Oh, ni bukan bau tanah apa yang... Stres aku. What did they do to you, Mia? Okay. So tapi kita still stuck kat sini sebab kita tak tahu nak buat apa. Aku macam dengar bunyi keluar besar. Ah, aku lupa ni jalan tadi. Benda ni dia perlukan something lah kan. That obvious gila ni bukan. Nice try. Tak juga. Kau ni pakai di sini. Bukan juga. Ini saya nak tanya, saya apa yang perlu saya buat ni? Bye-bye ni, ini diam ni. Perlu ke aku pergi VHS lagi sekali? Sebab ada satu kawasan tu yang aku terlepas pandang. Oh, lupa ada bilik air. Pergi kan, aku rasa tadi. Hush! Pala otak ni duduk lagi. Dah, tu pakcik. Jangan kejar saya lagi dah.
pun bagi lagi besar, lagi besar senjata yang dia ada. Oh, as you can see, the thing. Wish, bapak dia. Which in a word means. Eh, bapak laju. Wah, sakitnya. Pakcik, tengok anak pakcik ni. Kalau kalau aku tu agak-agak kacau ah. Takutnya. Bye, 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 bye. Diam, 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 diam. Okay, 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 okay. Sementara itu, okay, okay, okay. Sementara itu tu. Cepat, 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 cepat. Bye, pakcik. Bye. Bye pakcik, bye. Saya tak nak layan pakcik dah. Pakcik ni memang sah gila. Weh sakit weh tangan dia. Sumpah sakit. Dah luka-luka dah. Kalau aku pun tak tahu boleh tahan lagi ke tak. Bagus. Yang dia ni lawangan pakcik. Yang Mia lawangan makcik. Kalau dia dah. Kalau dia datang. Kalau dia datang sini lagi, aku use to find item. Tak apa. Ada. Kita dah nak bunuh lah. Macam ada something. Alah, penuh pula. Ya, disgusting. Pergi luar. Kita explore jalan lain jap. Gagak. Ah, stres aku. Oh, jat atas nampak. Nampaknya memang kena lalu sini lah. What? Ui. Ah, aduh, benda apa pula ni? Ui, bapak dia terkejut aku. Jangan cakap ni macam Resident Evil 4. Ush, aku dengar pisau tu mula aku dah takut dah. Lah. Dengar lah je. Aku rasa siap monster yang ada ni aku tak nak layan langsung. Ah, box. Ah, lega akhirnya. Okay, aku akan stop sampai sini. So, punyalah struggle kita dah lawan pakcik tu berkali-kali dah tak mati-mati. Even dah kena tembak kepala pun hidup lagi. So, sampai sini aku stop. So, tunggu pada masa yang akan datang. Dan kita akan sambung lagi untuk Resident Evil 7 untuk part seterusnya. Bye-bye.